kita stream dulu bosku. Sebenarnya kan bosku tu maksudnya apa? Dia macam boss ke? Dia macam my boss ke apa sebenarnya? Entah. Maksud sebenar bosku sebab macam dia bahasa daripada mana? Daripada Indonesia ke daripada Sabah? I mean like mana pengasal ayat bosku tu? Enggak tahu dong. Azrul Alif, thank you for the share. Alon Collection, hello first. Yeah, ada first dan ada second. What up bosku, ha? So BP, nak tanya, bosku tu sebenarnya ayat daripada mana? What up? Alon Collection, Fitri Hakim, Muhammad Nur Syafiq, Riana Vigo, thank you for the share. Assalamualaikum Waalaikumsalam. Sabah. Sebab ada orang cakap Sabah, ada orang cakap Indonesia. So, ayat bosku tu sebenarnya daripada Indonesia ke Sabah sebenar-benarnya? Alam pun tak tahu. Mesti main dengan Light kan? Oh ya. Tadi dia main dengan diorang. Assalamualaikum cikgu. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wadalah. Apa khabar? Salam Indonesia. Waalaikumsalam. Handi Dika. Bosku dari Sabah. Hello lah. Hello. Hai bosku. Hello. Bosmu. Bosku. Bos lu juga. Belum dah habis stream ke? Tak tahu. Rasanya udah. Rasanya belum. Dari Najib. Dari Sabah lah. Dari Sabah. Oh. Dari Sabah Mazmin Fidaus, Alif Haikal, Hadizi Harudin, Muhammad Iqbal Chan, thank you very much for the share. Apa khabar guys? Welcome to the stream. Dia kat belah kiri ada, belah kanan ada. Aku mati dulu bosku. Bosku. Dia datang. Hai, tak. Bodoh. Ingat kau ada shotgun, dia punya. Dia datang je. Dari mana ni enemy bosku? Original Sabahan bosku, Indonesia tahu. Madura hadir ke Alan. Hello. 80% dari Sabah. Hi Lan, hello. Salam kenal Bang Lan. Waalaikumsalam. Ashraf Hadizan, Salih Jamil, Boy Fianturi, Muhammad Iwan Chan, thank you very much for the share. Bosku. Tak ada bullet. Matilah anda, bosku. Dia ada crossbow. Matilah anda, bosku. Alamak. Acap. Dia satgam dalam bilik. Alamak. Bosku. Tak ada gun tu. bullet. Dalam bilik dia. Dalam bilik dia. Tidak. Bosku. Jangan bunuh bosku. Bosku, jangan bunuh. Bosku, jangan bunuh bosku. Hello. Hey, why you close the door? Open the door. Hey, why you close? Hai. Adik. Mati. Apa kalau tu tak ada jaga. Tak ada jaga. Siap, selalu dulu ke bro. Tak adalah. Hello. Hello bosku, hello Lan. Hello. Karun Naim, Didi, Uzai, Rizal, Ijam Caca, Aswad, thank you very much for the share. Tu lah, tutup pintu masih kena. How are you? I am fine. Here's me. How are you? Where are you from? Your name got different character. Hello? Ada slur. Siapa tu? Error.
Aerox? Siapakah Aerox? Asal bila aku cakap dengan dia, dia tak nak jawab aku ni, Aerox ni. Benci lah. Oh, cakap dengan saya ke? Ya lah, tanya. Tak ada diri. Jangan cakap dengan apa viewer. Tak ada, viewer aku mute. Sekejap, kita ada lagi. Sekejap Pukul 1 nanti Hydra masuk lah. Mate kudasai, Jijan tak play ke? Tu Jijan, Alan berapa kali chicken dah hari ni? Baru first game bro. You forget me. Here's me. Wait. Did I? Are you by any chance from Vietnam? If you are from Vietnam, xin chào. Nama ada? Ado? Oh, negara dia? Ado. Then Ado nama Sharaf. Dan ada nombor siapa? Mok tanya Mok, Alan PUBG sound dia memang slow sikit soalan note bosku. Tak ada dah Hakim Ramli. Boleh je kuatkan. Dah dulu kau penuh. Alan Mohaimin, hello, I'm from Cambodia. Wait. Cambodia, translate. Cambodia? M Alpha. Comrade Sword. Is that correct? Comrade Sword. Hello Alan, hello. Alan main GG lah GG. Alan dah makan ke? Baru makan sikit tadi. Kokomel Jefferson Jajab Ipin Owner Azian Omni Night. Muhammad Syafiq Rahman, thank you very much for the share bro. Acap, kau tak dapat login ke apa? Network lag. Aduh. Network lag dulu. Bosku. Dalam plane network lag. What happened? I don't know. We are not in the plane anymore. You are flying out. Oh my god. You are already flying. Assalamualaikum bosku. Waalaikumsalam Nizamuddin. Hi, I am from Malaysia. Hello. Tak main mod malam ke bosku? Tak ada lagi bosku. Ya Allah, kita kenapa bosku